Berapa ramai di antara anda tahu dan sedar bahawa dengan memasang solar di rumah sebenarnya boleh memberi penjimatan bil elektrik yang sangat-sangat berbaloi? Sekarang saya berada di USJ2 UEP Subang Jaya dan di belakang saya ini adalah satu kediaman yang memasang solar rakyat ataupun lebih dikenali dengan skim NEM 3.0. Nak tahu bagaimana sistem ini berfungsi? Jom ikut saya. Tapi yang baik ni dia punya sistem dalam hampir 10 tahun ni tak rosak sekalipun. Ada I think 2-3 kali macam I tengok dia sistem boleh tengok dia punya grid tak putus lah, dan lepas macam seminggu dia automatically boleh baik semula. So tak tahu ini canggihnya AI sistem yang orang guna dulu. Seperti mana yang kita tahu bahawa cahaya matahari yang diserap oleh panel solar akan ditukar menjadi arus elektrik. Dari sinilah kita dapat melihat berapa penjimatan yang boleh dilakukan setiap bulan. Katakanlah anda membeli solar dengan kapasiti 10 kW menerusi skim solaria ini. Dan bil semasa anda ketika ini adalah RM1,000 sebulan. Selepas memasang solar, bil yang anda perlu bayar kepada TNB cuma sekitar RM400 sahaja. Jadi di sini telah berlaku penjimatan yang sangat-sangat berbaloi dengan kapasiti 10 kW tadi. Kawan-kawan yang dengar saya boleh dapat 400.5 sebulan tu, memang banyak ramai yang dah tanya macam mana nak dapat sistem ni balik. Tapi yang lebih teruk dia lagi ialah apabila anak-anak balik, cucu-cucu balik. Jadi pengalaman saya ialah, pengalaman kami ialah solar panel ini banyak membantu hingga 40% daripada bil elektrik kita. Jadi apa tunggu lagi? Ayuh rebut peluang ini sekarang dengan pemasangan solar di rumah anda menerusi skim solar rakyat yang dibawakan oleh Gading Kencana. Rebut peluang ini sementara kuota masih ada. Segera berhubung dengan Gading Kencana. Saya pun berterima kasihlah pada Gading Kencana kerana mempunyai pakaran dalam bidang ini. They have a technical team. So pada pendapat saya, Gading Kencana has done a wonderful job. Service daripada Gading Kencana memang perfect lah. Daripada mula sebelum saya pasang sampai ke sekarang ni, service dia memang tahap tinggi. I no problems dengan recommend Gading Kencana lah, because they've been fantastic. Yeah, bukan good dah, I think they've been fantastic.